satu garis mempunyai satu jeron negatif 3/4 dan melalui titik 0.8. Apakah persamaan garis ini dalam bentuk pintasan jeron? Okey, maka mana-mana garis boleh digambarkan dalam bentuk pintasan jeron sebagai y sama dengan mx tambah b, di mana m ini di sini iaitu jeron pada garisan dan ini b di sini ialah pintasan y pada garisan. Mari saya lukiskan satu garis dengan cepat di sini supaya kita boleh gambarkan ia sedikit. Maka itu ialah paksi y saya dan itu ialah paksi x saya. Dan mari saya lukiskan satu garis dan kerana garis kita ada jeron negatif, saya akan lukis garis jeron ke bawah. Jadi mari saya katakan garis kita akan kelihatan seperti itu. Maka diharapkan kita sedikit biasa dengan jeron. Jeron memberitahu kita lihat pada permulaan beberapa titik yang ada garis dan pergi kepada beberapa titik pada garis. Ukur berapa banyak yang anda perlu gerakkan dalam arah X, itu ialah pergerakan anda. Dan ukur berapa banyak anda perlu gerakkan dalam arah Y, itu ialah kenaikan anda. Dan jeron kita ialah bersamaan dengan naik per melintang dan anda pergi melihat di sini. Ia akan menjadi jeron ke bawah kerana jika anda gerakkan dalam arah X positif, kita perlu turun ke bawah. Jika pergerakan kita ialah positif, kenaikan kita di sini ialah positif. Negatif. Maka ini akan menjadi negatif per positif dan akan menjadi satu, iaitu ia boleh diterima kerana kita ada jeron ke bawah. Maka kita ke bawah dalam situasi ini, setiap langkah kita gerakkan ke kanan, ia akan menjadi semakin jeron ke bawah dan kita lebih dapat jeron negatif. Itu ialah jeron di situ. Pintasan Y memberitahu kita bahawa kita pintaskan paksi Y. Jadi pintasan Y titik di sini, ini ialah di mana titik bersilang dengan paksi Y. Ia akan menjadi titik 0B. Dan ini sebenarnya akan terletak lurus luar dari persamaan. Mari kita nilaikan ini apabila X bersamaan dengan 0. Maka M 0 tambah B. Apabila darab 0 ialah 0, maka Y bersamaan dengan 0 tambah B atau Y bersamaan dengan B. Apabila X sama dengan 0. Okey, saya ulang, Y bersamaan dengan B. Jadi, apabila X sama dengan 0, jadi ini ialah titik 0B. Sekarang mereka beritahu kita apa jeron pada garis. Mereka beritahu kita satu garis ada jeron negatif 3/4. Maka kita tahu bahawa jeron kita ialah negatif 3/4. Dan mereka memberitahu kita bahawa garis yang melalui titik 0.8. Maka kita berlalui, mari saya lakukan ini dalam warna yang baru. Saya telah menggunakan oranye, mari kita gunakan hijau. Mereka memberitahu kita, iaitu kita melalui titik 0.8. Kenyataan X ialah 0, jadi kita ada pada paksi Y. Apabila X ialah 0, kita ada pada paksi Y, maka ini ialah pintasan Y kita. Jadi B, kita boleh katakan kita boleh lakukan beberapa daripada Y kita, iaitu pintasan pada titik 0.8. Atau kita boleh katakan B, ingat ia juga 0, B, kita boleh katakan B sama dengan 8. Maka kita tahu bahawa M bersama dengan negatif 3/4 dan B ialah bersama dengan 8. Kita boleh tuliskan persamaan garis ini dalam bentuk pintasan jeron. Ianya Y bersama dengan negatif 3/4 darab X.
K darab X tambah B tambah 8. Okay, B ialah 8 dan kita sudah siap.